bukan macam kalau orang tak ada duit pun cik bagi. Sebab saya memang hargai lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai korang, welcome back to my channel. Saya pun rasa dah lama dah tak buat apa outdoor content eh. Tak lepas saya sekarang ni ada seorang lelaki dan makcik lah. Dia menjual segala macam lah. Saya tak tahulah dia jual apa kan. Saya nak pergi dekat dia. Saya nak belilah sesuatu makanan. Kalau saya tak ada duit, dia boleh bagi dulu ataupun tak. Pastikan korang stay tune dengan channel saya eh. Jom, kita pergi dekat pakcik. Cik, Assalamualaikum Cik. Jadi. Cik, saya ingat saya nak beli pulut udang dalam RM2 tau. Tadi saya hantar kawan saya Taman Indah, balik Taman Indah. Terlupa bagi duit, Boleh ambil. Boleh je ah? Boleh. Nak buat macam mana? Ambil je dia tak apa. Saya ingat bayar besok boleh Cik. Terlupa bagi duit. Tak apa. Oi, jangan tak apa, boleh lah. Besok saya bayar. Plastik ah. Nak apa? Ambil dalam 5 ketul pun jadilah. Ah, okay. Ah boleh. Saya ambil 5 bang luang eh. Boleh. Besok saya tang bayar balik. Apa? 1 2 3 4 5. Sepetang saya bayar ni boleh. Okay, bang eh. Sepetang saya bayar. Terima kasih bang. Yes, bagi. Berjaya pakcik ni bagi aku. Pulut udang RM5. Ada 5 biji kot. Jom, kita pergi kat pakcik ni. Kita beritahu dia keadaan sebenar. Let's go. Bang. Saya ada hal sikit nak cakap dengan abang. Saya sekarang tengah buat sosial eksperimen tau. Saya nak tengok kalau macam abang, kalau saya tak ada duit kan, abang boleh bagi dulu ke tak kat saya makanan kan? Boleh, tak apa. Tak apa, saya bayar bang. Ni bang. Tak apa bang. Saya memang respect. Boleh tolong. Tak fikir panjangnya. Tak apa, saya tolong Uncle. Saya terima kasih Uncle lah, banyak ah. Saya doakan Uncle murah rezeki, panjang umur ah. Sihat dan berbadan lah makcik ah. Ini suami saya. Oh, suami makcik. Ha. Yelah, saya orang tak ada duit macam saya, tapi boleh bagi. Tak apa. Ah, ambil Cik, tak apa. Cik, masih banyak ah. Minta maaf tau. Ya. Makcik dengan ikhlas, makcik jual. Ya, saya faham makcik. Kuih kan orang jual mahal. Makcik jual murah. Ah, tu lah makcik jual murah. Ah, tak apa. Makcik tak risau. Maka makcik kalau orang tak ada duit, makcik bagi. Tu lah, saya memang hargai lah makcik. Ya, bukan macam mana. Ya, makcik. Bukan kita nak jual dunia. Ah, saya tahu. Saya faham. Saya tengok makcik memang baik. Boleh bagi terus. Saya jadi macam, ish. Benda ni betul ke? Okey, jadi saya memang hargai lah abang berniaga dengan cik berniaga. Kami stay macam ni. Stay macam ni, saya faham lah. Sebab kita tak kisah. Sebab kami fikir orang susah nak makan juga. Ya, betul. Kan? Kalau hampa nak makan. Kalau orang senang ya nak makan, orang susah macam mana? Ya, betul cik. Betul. Saya tak boleh. Saya kata, tak apa 5 kupang. Kalau orang tu tak cukup makcik. Tak apa. Saya kata ada 5 kupang ke tak cukup kan? Tak apa. Saya kata itu saya bagi. Itu ikan pada kawan saya makcik. Eh? Saya bagi. Mana? Saya duduk Taman Indah. Sama. Baik. Okey. Okey guys, settle. Menangis baik makcik tu. Walaupun tak banyak, tapi dia bersyukur. Jom. Okeylah, kita jumpa di video akan datang. Sekian, terima kasih.